Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan ila akhir ayat. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur saya kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang ini dapat saya bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Kesempatan kita sebelum kita nak menikmati hidangan berbuka puasa kita pada hari ini, marilah sama-sama saya mengajak diri saya sebagai insan yang lemah ini bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk kita membuat sedikit tazkirah, peringatan-peringatan yang diiringi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Alhamdulillah, Allah taala telah menggunakan Ramadan kepada kita hari ini dengan penuh keberkatan. Dan kita pun mengetahui saudara bahawa bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Bulan Ramadan sebagai bulan yang Allah kurniakan suatu hadiah yang sangat besar. Iaitu apa tuan-tuan? Iaitu kalamullah Al-Quranul Karim. Kitab yang Allah kurniakan kepada manusia ini sebagai suatu anugerah yang menyinarkan manusia untuk kenal kehidupan, kenal Allah, kenal Rasul, dan tahu matlamat kehidupan kita. Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab, kata Allah. Alif Lam Mim, ya. Inilah kitab. Dzalikal kitab. Inilah kitab. La raiba fihi hudan lil muttaqin. Tidak ada keraguan-keraguan. Al-Quran yang kita pegang, yang kita baca, yang kita renung, yang kita hayati ini adalah kalamullah yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepada kita. Ya, yang diturunkan dalam riwayat mengatakan di bulan Ramadan, ya, sebagai kitab yang menyinarkan kehidupan kita, yang dapat memberikan kita kesedaran dan kebahagiaan. Sebab itu bulan Ramadan ini tuan-tuan, ya, bukan hanya bulan Ramadan lah mana kita membaca Al-Quran. Maksud saya kita gunakan peluang ini, ya, kesempatan anugerah Allah kepada kita untuk ditingkatkan tilawahnya, ditingkatkan tasmi'nya, ditingkatkan tadaburnya tentang Al-Quran. Kerana Al-Quran ini merupakan hidayah Allah. Hudan lil muttaqin, kata Allah dalam surah Al-Baqarah. Sebagai petunjuk, hidayah kepada diri manusia, kepada orang yang bertakwa. Kerana hidup kita ini, tuan-tuan, sebagai manusia, adalah manusia yang diberikan banyak kelemahan. Insan, manusia yang lupa. Lalu kita lupa, tuan-tuan. Kita yang banyak belajar, kita yang banyak mengaji ini, kadang-kadang banyak juga kita lupa melakukan dosa-dosa. InsyaAllah tidak melakukan dosa-dosa besar, tapi dosa-dosa kecil ni kadang-kadang banyak yang kita tidak sedar yang kita lakukan. Maka sebab itu, banyak cara-cara dan kaedah-kaedah yang digunakan, yang dianjurkan oleh para alim ulama, para asatizah, tentang bagaimana untuk menghayati bulan Ramadan sebagai bulan yang dimanfaatkan dengan tilawatul Quran. Alhamdulillah, sepanjang pengamatan saya, ya, program-program Ramadan yang dianjurkan, kegiatan-kegiatan ibadah dalam bulan Ramadan yang dianjurkan oleh masjid-masjid, surau-surau dalam negara kita ini, alhamdulillah begitu makmur. Tetapi bagaimana sebagai insan kita ini, yang mungkin yang kurang sedarnya, yang mungkin kita sibuk dan sebagainya, dapat kita menggunakan kesempatan dan ruang ini meningkatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menggunakan Al-Quran sebagai suatu panduan dalam kehidupan kita. Sebab itulah Allah menyebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah, ayat yang saya baca di awal tadi. Bulan Ramadan, kata Allah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran, kata Allah. Hudan lin-nasi, sebagai petunjuk kepada manusia. Al-Quran sebagai
petunjuk hidayah kepada kita, memberi jalan kepada kita tentang kehidupan, memberi ruang dan cara bagaimana untuk kita meneruskan hidup ini, kata Allah. Hudan lil muttaqin, dan Allah menyebut wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ya. Al-Quran bukan hanya sebagai hidayah kepada manusia, petunjuk kepada manusia, tetapi Al-Quran juga menjadi keterangan, ya, sebagai dalil, kata Allah. Bayyinatin minal huda wal furqan, menjadi petunjuk, ya, di antara perkara-perkara yang hak dan yang batil. Wal huda, petunjuk di antara yang benar dan yang salah. Minal bainal haqqi wal batil, di antara yang benar dan yang salah, ya, yang hak dan yang batil. Al-Quran menyebut wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan menjelaskan tentang memberi petunjuk, dan menjelaskan antara perbezaan yang benar dan yang salah. Saudara, betapa besar Al-Quran menjadi suatu kitab, bukan sama dengan kitab yang lain. Tulisan yang ditulis, kalamullah, kalam yang dinyatakan dalam Al-Quran itu bukanlah kalam yang dicipta oleh manusia, tetapi telah ditanzilkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, yang tidak ada gaya dan cara orang untuk membandingkan dan menjelaskan bagaimana kehebatan mukjizat Al-Quran yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu. Saya percaya bahawa tuan-tuan, adik kakak yang ada di hadapan saya ini pun maklum tentang perkara. Justru bagaimana peranan kita, bagaimana fungsi kita sebagai makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak mengajak tuan-tuan dan puan, mudah saja, ya. Jangan kita tinggalkan Al-Quran dalam kehidupan. Jangan kita biarkan Al-Quran tersusun rapi di rumah kita, dalam library, dalam almari, ya, yang indah dan cantik. Wah, kita mengambilkan Al-Quran itu untuk dibaca, difahami, dihayati dan diamalkan dalam kehidupan. Amat malu sekali, tuan-tuan, di hadapan Allah Subhanahu wa taala kalaulah kita tidak menjadikan Al-Quran sebagai teman dalam kehidupan. Nah, saya sebut istilah teman, artinya orang yang rapat. Benda yang rapat dalam kehidupan kita untuk apa? Untuk kita mendapat yang tadi itu yang disebut oleh Allah, hudan, petunjuk. Dengan Al-Quran menjadi teman dalam kehidupan kita. Al-Quran menjadi hidayah, petunjuk untuk kita membezakan di antara yang mana yang baik dan mana yang buruk. Al-Quran yang kita baca dalam kehidupan kita ini bukan hanya semata-mata sebagai suatu kitab untuk dipahami, sekadar untuk kita belajar dan kita menghayatinya tanpa diamalkan. Ini pun suatu kelemahan yang mesti kita pahami bersama. Kerana di situlah pentingnya, dalam konteks kita sebagai umat Islam, melihat Al-Quran bukan hanya sekadar kitab untuk dibaca, tetapi Al-Quran panduan dalam kehidupan yang boleh menjadi suatu petunjuk dalam membawa diri kita kepada kebaikan yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari, abang-abang, adik-adik kakak yang ada di hadapan saya, hari ini kita berada di bulan Ramadan. Yang kita semua tahu bahawa bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Maka ambillah kesempatan, ambillah peluang ini, tuan-tuan, untuk sama-sama kita mengajak diri kita. Yang suaminya, ajak isteri bersama-sama membaca Al-Quran. Kalau suaminya tak pandai, isterinya pandai, ajak suaminya untuk bersama-sama membaca Al-Quran. Kalau semua dah pandai, aturkan majlis sesama untuk kita membaca. Kalau tak boleh ramai-ramai, baca masing-masing. Yang penting adalah bacaan, tilawatul Quran menjadi suatu daya dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita. Jangan sampai diri kita menjadi asing dengan Al-Quran. Bila Al-Quran itu tidak asing dalam kehidupan kita, tidak merasai suatu nikmat yang besar, yang menjadi satu faktor ketenangan dalam kehidupan kita, hidup tidak pernah disinari dengan kalamullah, ini akan menjadi sesuatu perkara yang amat bahaya dalam kehidupan ketika mana kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita? Nikmat yang Allah kurniakan kepada kita.
yang Allah sebut dalam Al-Quran begitu banyak. Dalam surah-surah yang menjelaskan tentang bagaimana Allah mengazabkan manusia-manusia yang kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita baca Al-Quran. Al-Quran sebagai kitab yang menganjurkan kita untuk mensyukuri nikmat Allah. Sebab apa? Sebab di dalam Al-Quran itu banyak kisah-kisah. Ya, Al-Quran bukan kitab kisah ya semata-mata. Tetapi terdapat di dalam Al-Quran itu kisah-kisah bagaimana Allah menjelaskan di kalangan hamba-hamba dan umat-umat dia yang telah dihancurkan oleh Allah. Kerana apa? Kerana tidak beriman dengan kebenaran Al-Quran, tidak beriman dengan akidah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita baca tuan-tuan, tadabbur ayat-ayat dalam Al-Quran itu banyak sekali kisah yang saya boleh katakan bukan sedikit, begitu banyak yang menjadi iktibar dalam kehidupan kita sebagai manusia pada hari ini. Walaupun kisah itu berlaku ribuan tahun, tapi kisah-kisah itu mungkin episodnya tidak sama, tetapi ibrahnya menjadi kesamaan dalam kehidupan kita. Orangnya berbeza, pelakunya berbeza, tetapi kisah ibrah daripada Al-Quran itu menjadi faktor kepada kita untuk menghamdkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa di hadapan saya ini tidak yakin dengan Al-Quran, kebenaran Al-Quran yang banyak diceritakan dalam Al-Quran ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisah tentang bagaimana kekuatan Allah Taala menunjukkan hebatnya sesuatu kaum. Kisah bagaimana Allah menunjukkan bagaimana Allah menghancurkan setengah kaum yang zalim, yang melakukan kezaliman dalam masyarakat. Banyak kisah yang boleh kita tadabbur, tuan-tuan. Maka sebab itulah saya mengajak diri saya khususnya lah, dan juga saudara-saudara, teman-teman di bulan Ramadan ini, ambillah kesempatan, sibuk bagaimana tuan-tuan. Ambil ruang dan peluang dalam tempoh kita masih bernyawa ini untuk kita membuka Al-Quran, merujuk ayat-ayat Al-Quran, melakukan sesuatu yang boleh menjadikan diri kita ini manusia yang yakin dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran. Saya pernah mendengar di kalangan sesama manusia mengatakan bahawa apalah sangat kisah-kisah dalam Al-Quran, sebab itu kisah-kisah lampau. Tetapi mereka tidak sedar bahawa yang menjadikan kisah itu, yang menunjuk kisah itu bukanlah kisah itu, tetapi ada suatu kuasa yang maha besar, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan kekuasaan itu adalah benda yang sama. Yaitu siapa? Allah Subhanahu. Maka sebab itu Ramadanul Karim, ya. Ramadan ini menjadi ruang kita mengambil kesempatan. Apa tuan-tuan? Pertama, mari kita sama-sama membaca Al-Quran. Baca Al-Quran itu walaupun sedikit, tapi kita baca. Kemudian kita memahami maknanya. Makna daripada Al-Quran itu, kerana kita tak faham bahasa Arab, maka kita mesti memahami Al-Quran itu dengan bahasanya. Hari ini banyak dah. Tidak ada alasan untuk kita tak faham Al-Quran. Ada banyak dah terjemahan-terjemahan yang telah berjaya diterbitkan oleh berbagai pihak untuk kita faham Al-Quran. Setelah kita memahami Al-Quran, tuan-tuan, kita mesti menghayati Al-Quran itu. Fikir dan juga zikir. Ya. Fikir dan zikir. Fikir dengan apa yang telah disebut oleh Allah dalam Al-Quran, supaya kita masuk dalam akal kita, maka kita berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fikir dan zikir ini penting untuk menjadikan kita menghayatinya, memahaminya, supaya Al-Quran benar-benar memberi kesan dalam kehidupan kita. Fikir sahaja tanpa kita berzikir kepada Allah, kadang-kadang beri manfaat besar dalam kehidupan kita. Kita tahu kisah yang berlaku zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Kita tahu kisah yang berlaku di zaman Nabi Idris alaihissalam. Kita tahu apa yang berlaku di zaman Nabi Daud alaihissalam contohnya. Tetapi kita tidak berzikir, mengingati Allah, ya, melihat kepada dalam diri kita, umat kita, masyarakat kita, generasi kita pada hari ini. Kadang-kadang kita baca Al-Quran tidak memberi kesan apa-apa langsung dalam kehidupan. Setelah kita memahami, maka mestilah kita anjak satu lagi step pendekatannya, itu tadabbur, ya, memahaminya, menghayatinya, dan melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada perkara itu bersifat suatu galakan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala,
ataupun perkara-perkara yang dilarang dan dibenci oleh Allah, maka kita mesti meninggalkan perkara. Di sinilah bukti kepada kebenaran kita sebagai manusia yang beriman, yang menjadikan Al-Quran sebagai teman dalam kehidupan kita. Inilah buktinya. Bila mana kita percaya, melalui proses-proses menjadikan Al-Quran untuk dibaca, Al-Quran untuk difahami, Al-Quran untuk dihayati, ditadaburkan, maka kita mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan, ya, mudah-mudahan kesempatan kita di akhir-akhir hari ini, sebelum kita menjamah makan kita untuk berbuka puasa, kita sama-samalah berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Al-Quran yang kita miliki pada hari ini, yang kita pegang pada hari ini, bukan hanya menjadi kitab untuk kita baca, kitab yang boleh menjadi renungan kepada hidup kita, yang menjadi panduan kepada diri kita, panduan kepada keluarga kita, panduan kepada masyarakat kita, yang akan satu hari nanti akan menjadikan kita diri yang terbaik di sisi Allah, keluarga yang terbaik di sisi Allah, masyarakat yang terbaik, menjadikan Al-Quran sebagai panduan. Dan apatah lagi kita berdoa, mudah-mudahan negara kita, ya, yang hari ini berdepan dengan berbagai ujian untuk membangunkan ummah, juga menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam kehidupan kita, insyaAllah. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudara dan saudari yang ada, yang mendengar celoteh saya pada petang ini dalam tazkirah Nur Ramadan kita, dapat sama-sama mengetuk hati. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat meneruskan kehidupan kita dengan baik, insyaAllah. Jadi mohon ampun dan maaf tuan-tuan, sekiranya ada kata-kata saya yang menegur, yang silap dan sebagainya. Tidak semata-mata untuk menuding sesiapa, tetapi untuk diri saya juga sebagai hamba yang lemah ini, sama-sama kita mempertingkatkan hubungan kita dan jaringan kita dengan Allah, hubungan kita dengan Maha Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan menjadikan Al-Quran sebagai kitab rujukan kita dalam segenap perkara yang kita lalui. Jangan kita hanya merujuk Al-Quran bila mana kita menghadapi masalah semata-mata, tapi bagaimana Al-Quran menjadi panduan dalam apa juga keadaan. Masalah ke, tak masalah ke, Al-Quran panduan dalam kehidupan kita. Barulah Allah Ta'ala akan mengurniakan la'allakum tattaqun, tuan-tuan, dalam konteks kehidupan kita, khusus dalam bulan Ramadan ini. Ya. InsyaAllah, mudah-mudahan ada kebaikan yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lemah kesilapan itu datang daripada saya sebagai yang hina ini, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan memberikan kita kekuatan. Selamat berbuka puasa. InsyaAllah, mudah-mudahan kita diberkati sanak saudara dan keluarga kita. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.